اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا وجدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. Ya Allah, ya Tuhan kami, tunjukkanlah kepada kami yang benar itu sebenar-benarnya, dan jadikanlah kami di kalangan orang yang mengikuti akan kebenaran. Wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami yang batil, yang sesat itu sebenar-benarnya sesat, dan jauhkanlah kami daripada mengikuti akan kebatilan dan kesesatan. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka ya Allah. Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wat-tadhakkura wat-tazkira wan-naf'a wal-intifa' wal-ifadata wal-istifadah wal-hass 'ala at-tamassuk bi kitabillah وسنة رسول الله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وثوابه وقربه سبحانه وتعالى. Para hadirin sidang jemaah muslimin muslimat, ayahanda bunda dan kakak yang dirahmati lagi diberkati oleh Allah Ta'ala sekalian. Alhamdulillah, pertama kalinya syukur kita kepada Allah kerana Allah Ta'ala masih beri kepada kita peluang. Allah Ta'ala masih memberikan kepada kita nikmat untuk kita terus hidup, untuk kita bernafas pada saat dan ketika ini. Mudah-mudahan kita dapat menggunakan segala nikmat dan pemberian yang Allah Ta'ala berikan ini untuk melakukan ketaatan dan juga segala perintah yang Allah Ta'ala telah berikan kepada kita. InsyaAllah kita sambung pengajian kitab kita Penawar Bagi Hati, Syifa'ul Qulub, Dawa'ul Qulub, yang telah dihimpunkan oleh Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesi Al-Mandili, Khuaidin Talabatul Ilm Syarif Al-Haram Al-Makki. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fi darain amin ya rabbal alamin. Berkata pengarang kitab kita Syekh Abdul Qadir Al-Mandili, dan bukan makna redha dengan qada itu bahawa tiada berasa sakit pada ketika kena bala, dan bukan makna redha dengan qada itu meninggalkan mendoa dan berubat, dan bukan maknanya membiarkan mudarat datang kepada diri engkau serta kuasa engkau menolaknya. Bahkan menyuruh Allah Ta'ala akan dikau dengan mendoa. Baik. Jadi kita sambung perbahasan dalam kitab kita ni pada bab yang ke-9, sifat mahmudah, sifat yang terpuji yang ke-9, iaitulah pada menyatakan redha dengan qada Allah Ta'ala. Jadi di sini dia ada dua perkara seperti mana yang kita jelaskan pada minggu yang lalu. Pertama, qada dan qadar itu wajib bagi tiap-tiap orang yang beriman mempercayai, mengakui, beriman dengan qada dan qadar Allah. Rukun iman yang ke-6, sama ada qada qadar itu yang baik ataupun yang buruk. Jadi qada ini kata ulama iaitu sesuatu keputusan, sesuatu yang Allah Ta'ala putuskan terhadap diri kita, terhadap makhluknya. Sama ada Allah Ta'ala nak menciptakan, Allah Ta'ala nak meniadakan, ataupun Allah Ta'ala nak mengubahnya. Itu makna qada, suatu keputusan, suatu ketentuan. Manakala qadar pula dari segi bahasa Arab maksud dia kadar tertentu, dan dari segi syaraknya perkara yang Allah Ta'ala tetapkan qadarnya semenjak daripada azali
supaya ia terjadi mengikut ilmu Allah yang mendahului setiap sesuatu perkara. Jadi kita telah jelaskan secara terperinci, maknanya qada itu Allah Ta'ala tentukan, manakala qadar itu Allah jadikan setiap ketentuan yang Allah Ta'ala tentukan. Kembali kepada sifat qudrah, iradah dan ilmu Allah yang kita pelajari di dalam ilmu tauhid, dalam ilmu sifat 20. Jadi qadar Allah ini boleh juga kita katakan min af'alillah, daripada setiap perbuatan Allah yang Allah Ta'ala zahirkan. Berlakunya tanjizul hadis, berlaku sesuatu perkara hak Tuhan dah letak dah, hak Allah Ta'ala telah catatkan dah, yang Allah Ta'ala telah sebut, yang Allah Ta'ala telah tulis. Seperti mana firman Allah di dalam suratul Ra'd, wa kullu syai'in 'indahu bimiqdar, dan segala sesuatu itu di sisi Tuhan adalah ketentuan, takdir. Yang kita panggil takdir Allah, ketentuan Allah. Dan setiap ketentuan Allah, setiap apa yang Allah Ta'ala buat itulah yang Allah Ta'ala telah tetapkan di dalam ilmunya. Bahkan dalam ayat yang lain kata Allah, wa in min syai'in illa 'indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, dan tidak ada sesuatu pun melainkan pada sisi kamilah khazanahnya, dan kami tidak menurunkan melainkan dengan ukuran yang tertentu. Dan ayat yang lain pula kata Allah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar, sesungguhnya kami menciptakan segala sesuatu itu dengan takdir, ada ketentuannya. Jadi itu bab qada dan qadar, maksud dari segi ilmu ketauhidan, perkara yang wajib kita imani, perkara yang wajib kita i'tiqadkan di dalam hati, bahawasanya perkara itu akan berlaku kepada diri kita, dan tidak berjalan sesuatu yang berlaku di dunia ini melainkan itulah yang Allah Ta'ala telah tetapkan, yang Allah Ta'ala telah tentukan, takdir yang kita sebut. Manakala di dalam perbahasan yang kita nak bicarakan dalam ilmu tasawuf, iaitu berkenaan dengan ahwal, bagaimana hati kita menerima setiap ketentuan, setiap ketetapan, setiap apa yang Allah Ta'ala telah aturkan kepada diri kita. Maka di sinilah kita berhajat, kita belajar tentang ilmu berkenaan dengan redha, dengan qada dan qadar Allah, supaya hati kita itu tidak hanya sekadar beriman, bahkan hati kita faham, hati kita menerima. Seperti mana yang kita sebut, apa makna apa makna redha dengan qada dan qadar Allah itu, suka hati kita, gembira hati kita, redha hati kita, pasrah jiwa kita terhadap apa yang Allah Ta'ala kehendaki, dan tidak ada sebarang bangkangan, tidak ada sebarang i'tiraf, tidak ada sebarang penyangkalan, tidak ada sebarang bangkangan terhadap apa yang Allah Ta'ala telah tentukan kepada diri kita. Sebab itu kata Al-Imam Al-Muhasibi, redha ialah hati yang tetap tenang dengan apa yang berlaku yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Jadi tenang hati kita tu. Tapi tenang tu bukan maksud hati kita tu tidak merasa sakit, perasaan kita tidak berasa sedih, bukan makna itu. Itu yang kita akan bicarakan pada malam ini. Bahkan tenang ini dengan makna kita berpasrah jiwa kita. Kita dah faham, inilah hakikat daripada makna hauqalah.
La haula wa la quwwata illa billah. Tidak ada daya, tidak ada upaya melainkan illa billah, melainkan dengan Allah. Tidak ada daya dan upaya aku, sama ada dalam melakukan ketaatan, meninggalkan suatu maksiat, ataupun apa sahaja af'al gerak-geri kita. Kita duduk, kita bangun, kita berjalan, kita bernafas, kita bergerak, ataupun kita diam, walaupun seketika, walaupun sesaat, melainkan dengan Allah, melainkan dengan perbuatan Allah, min af'alillah. Dan inilah yang kita panggil sebagai syuhudiyah, maqam syuhudiyah, menyaksikan setiap perkara itu daripada perbuatan-perbuatan, min af'al, min asaril af'alillah, daripada kesan-kesan perbuatan-perbuatan Allah. Jadi hakikat kepada hauqalah, hakikat kepada perkataan zikir yang kita sebut la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bahkan dalam satu hadis yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata, perbanyakkanlah kamu menyebut la haula wa la quwwata illa billah, iaitulah suatu pembendaharaan yang Allah Ta'ala berikan kepada hamba-hambanya. Apa makna la haula wa la quwwata illa billah? Tiada daya, tiada upaya, tiada kekuatan melainkan hanya dengan Allah. Apa makna dengan Allah? Dengan segala kesan-kesan af'al, perbuatan-perbuatan Allah. Dan hakikat daripada hauqalah itulah kita redha, kita pasrah hati terhadap apa yang Allah Ta'ala telah tetapkan ke atas diri kita. Bahkan kata Al-Imam Ibn Atha'illah As-Sakandari, redha adalah pandangan hati terhadap pilihan Allah yang kekal untuk hambanya, iaitulah menjauhkan diri kita daripada berasa marah di atas setiap apa yang Allah Ta'ala telah pilih, yang Allah Ta'ala telah tentukan kepada diri kita. Bahkan setengah daripada perkataan ahlillah, redha ialah berhati lapang ketika menerima pahitnya ketetapan Allah. Disebutkan dalam suatu hadis kursi, kata Allah Ta'ala, man lam yarda biqada'i wa yasbir ala bala'i falyaltamisu rabban siwaya. Sesiapa yang tidak redha dengan ketentuan, yakni hukum hakam, ketetapan yang Allah Ta'ala telah berikan, maka apa kata Allah? Tidak redha satu, kemudian tidak sabar atas cubaanku, ala bala'i falyaltamis, maka carilah Tuhan selain daripada. Rawahu Tabrani di dalam Al-Kabir. Kemudian dalam Syu'bul Iman, Al-Imam Al-Baihaqi rahimahullah menyebutkan dengan lafaz, iaitu man lam yarda bi qada'i wa qadari falyaltamisu rabban ghairi. Sesiapa yang tidak redha dengan ketetapan, yakni hukum hakamku dan takdirku, maka carilah Tuhan selain. Maka inilah yang disebutkan makna ataupun pengertian, pentakrifan redha dengan qada Allah. Dan maqam redha ini lebih mulia dan lebih tinggi daripada maqam kesabaran, kerana keseluruhan sifat-sifat yang terpuji itu terkumpul pada redha. Sabar itu ada pada sifat redha, kerana redha kepasrahan jiwa kita yang akan membawa ahli ma'rifah. Apa makna ma'rifah? Orang yang mengenal Allah, orang yang tahu apakah setiap perbuatan-perbuatan yang Allah Ta'ala telah zahirkan. Maka bagi ahli ma'rifah itu, dia mencintai segala sesuatu yang diridai oleh Allah, walaupun ianya sebuah musibah, satu bentuk musibah. Bahkan dia lihat semua itu adalah kebaikan dan juga rahmat, dan dia menerimanya dengan rela sebagai satu keurnaan dan keberkatan. Sebab itulah kata Sayyidina Bilal bin Rabah, di saat beliau berada di sakaratul maut, maka apa yang
terkeluar daripada lidahnya. Dia kata wa farhahu ghadan alqal ahibbata Muhammadan wa hizbahu. Aku sangat bahagia, aku sangat gembira, besok aku akan bertemu dengan orang yang aku cintai, iaitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga sahabat baginda. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahawa orang yang redha terhadap ketetapan Allah iaitulah orang yang paling kaya, kerana dia adalah orang yang paling merasakan kebahagiaan dan ketenteraman serta paling jauh daripada kesedihan, kemarahan dan juga kegelisahan. Kekayaan bukanlah kerana mempunyai banyaknya harta, kata Nabi. Bahkan kaya itu iaitulah hati yang kaya dengan keimanan, hati yang kaya dengan keredaan terhadap ketetapan Allah. Ini disebutkan dalam suatu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kata Nabi, ittaqil maharima takun a'badan nas warḍa bima qasama Allahu laka takun aghnan nas wa ahsin ila jarika takun mu'minan wa ahibba lin nasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman wa la tuksir dhahika fa inna kasrata dhahiki tumitul qalba. Jagalah diri daripada perkara yang haram. Nescaya kamu menjadi manusia yang paling menghambakan diri. Redailah apa yang telah Allah bahagikan kepadamu. Nescaya kamu akan menjadi manusia yang paling kaya. Berbuat ihsanlah kepada tetanggamu. Nescaya kamu menjadi orang yang tenteram. Cintailah manusia apa yang kamu cintai untuk dirimu. Nescaya kamu akan menjadi orang yang selamat. Dan janganlah kamu perbanyakkan dengan ketawa, kerana sesungguhnya banyaknya ketawa itu akan mematikan hati kamu. Rawahu Tirmizi, dan hadis ini riwayatnya adalah hasan. Baik, jadi itu sedikit sebanyak berkenaan dengan makna ataupun pengertian redha dengan qada dan qadar Allah. Kemudian kata pengarang kitab kita, dan bukan makna redha dengan qada itu, bukanlah dengan makna bila kita kata hati kita tak ada bangkangi, hati kita tidak menyangkal, hati kita tidak mempertikaikan apa sahaja ketentuan yang Allah Ta'ala telah tetapkan pada diri kita ni, bahawa tiada berasa sakit ketika kena bala. Jadi secara fitrahnya setiap orang bila dia diuji dengan musibah, nescaya dia akan merasa sedih. Tak ada orang yang tak rasa sedih. Syukur maknanya. Tapi kesedihan itu bukan bermakna dia mempertikaikan, dia membangkang terhadap apa yang berlaku terhadap diri dia. Jadi baru-baru ni ada satu musibah yang terkena kepada sahabat kita, salah seorang daripada guru sekolah imtiaz Muhammad, dan semalam dia telah kembali ke rahmatullah, kemalangan di kawasan sinilah. Jadi ini ialah redha, kita kata qadarallahu ma syaa. Allah Ta'ala telah menentukan, itulah takdir hidup, ataupun kita panggil dalam bahasa kita sabar masa. Tapi bukan bermakna bila redha tu hati keluarga dia tidak berasa kecewa, tidak berasa sedih. Jadi di sini suatu nasihat dan juga pesananlah supaya kita dibiada panggil kesedaran kemanusiaan, ada kebertanggungjawaban. Jadi kecelakaan yang menimpa diri dia tu pada awalnya kita tidak menjangkakan sehingga kritikal begitu, dan membawa kepada penghujung nyawa lah, meninggal dunia di hospital Kuala Terengganu disebabkan kecelakaan kemalangan di kawasan kampung kita lah. Katanya waktu pagi nak ke sekolah, kemalangan dengan inilah haiwan ternakan kita ni, kerbau-kerbau yang ada di kita sini, menyebabkan beliau itu cedera parah
akhirnya kembali ke rahmatullah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni dirinya, mudah-mudahan Allah Ta'ala menempatkan dirinya di tempat yang tertinggi, Jannatul Firdausil A'la. Jadi itu musibah, musibah, dan itu adalah ujian untuk keluarga dia, untuk diri kita juga. Bahkan apa sahaja kita kata perkara-perkara yang terkena kepada diri kita, setiap orang pasti akan merasa sedih. Dia kehilangan suami, anak-anak, kehilangan ayah. Jadi sahabat kita tu, dia ada 3 orang anak yang masih kecil lagi, dan isterinya tidak bekerja lah, tidak bekerja. Jadi banyak lagi ujian-ujian, banyak lagi kesusahan-kesusahan yang perlu dilalui oleh seorang ibu tunggal. Jadi kalau kita tu ada kesedaran, kita tu ada iman dalam hati, kita akan rasa bertanggungjawab. Jadi bila begini, semua pakai lepas tangan tak semua tak mahu mengaku dan sebagainya. Jadi mudah-mudahan ada kebaikan dia yang Allah Ta'ala nak tunjukkan kepada diri kita, dan juga kita mohon supaya Allah Ta'ala tabahkan hati ahli keluarganya untuk meneruskan dan menerima segala ujian yang berat ini di masa akan datang. Baik. Jadi bukanlah makna redha dengan qada dan qadar itu tiada berasa sakit. Bahkan berasa sakit itu adalah tabiat kita. Kita diuji dengan kesakitan, kita diuji dengan apa sajalah, kehilangan harta, kehilangan ahli keluarga. Ya, itu adalah tabiat manusia, sakit. Macam kita cerita dulu, bila Rasulullah pergi ke Taif, baginda di pulau, baginda dicedera, ya baginda berasa sakit. Sebagai seorang manusia, fitrahnya begitu Allah Ta'ala jadi. Tapi bukanlah kesakitan dan juga kesedihan itu menyebabkan dia mempertikaikan takdir yang Allah Ta'ala telah tetapkan atas diri dia. Bahkan tidak akan dikatakan redha dengan sesuatu qada Allah ini, melainkan kita sendiri diuji oleh Allah, kita sendiri diberikan oleh Allah dengan sesuatu musibah yang sama. Jadi kita duduk cerita pasal orang, kita duduk nasihat supaya redha. Ya, kita boleh cerita. Tapi hak sebenar-benar melalui, merasai, itulah yang sebenar-benarnya dikatakan redha. Bila Allah uji kita dengan kesakitan, Allah uji dengan orang-orang yang kita sayang, orang-orang yang kita kasih, diambil Allah, tak kira lah mak kita ke ayah kita ke. Jadi belajar sabar. Bila nak belajar sabar, bila nak belajar redha, setelah mana kita tu diuji, setelah mana musibah itu terkena ke atas diri kita. Baik. Tiada berasa sakit ketika kena bala, dan bukan makna redha dengan qada itu meninggalkan berdoa, ataupun kita kata meninggalkan usaha. Jadi redha kat pakar tak doa, redha kat pakar tak berubat, redha kat pakar tak cari, tak ikhtiar, gitu ke? Dah. Bahkan dua benda ni, usaha dan ikhtiar, redha di hati ni bukanlah dua perkara yang berlawan, dua perkara yang tanaqub. Macam kita faham bab tawakal lah, tawakal kepada Allah bukan makna tinggal kereta, tinggal rumah tak puji, tinggal kereta tak puji, biar pasang enjing mari dia ke masjid. Mana enjing tak mampu tak apa tawakal. Itu bukan tawakal tu. Tu memang nak suruh orang curi, suruh ambil kereta tu lari. Sedangkan apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti mana Nabi sebut kepada sahabat dia, aqilha. Bila ada sahabat mari berjumpa dengan Rasulullah, lalu dia tak tambah unta ni, Nabi kata aqilha, tambah dulu unta tu, summa tawakkal, kemudian baru serah urusan itu kepada Allah, serah hatimu kepada Allah di atas barang-barang, di atas harta yang kamu tinggalkan. Baik. Jadi redha ni, redha dengan qada Allah Ta'ala ni, maknanya dia berasa sakit.
ataupun kalau dia dikenakan suatu bala ataupun dia dikenakan dengan suatu ujian, maka dia berdoa dengan Allah supaya Allah Ta'ala jauhi diri dia daripada perkara-perkara yang tidak baik. Bahkan itu yang kita baca kan, Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal junun wal juzam. Nah, Allahumma inna na'udzubika minal jahdil bala wa darkis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Ya Allah, jauhilah kami daripada sebagai penyakit, jauhilah kami daripada segala wabak, jauhilah kami daripada segala penyakit-penyakit yang berjangkit, daripada corona dan sebagainya. Jauhilah kami ya Allah daripada su'il qada, daripada qada yang buruk, qada yang jahat, qada yang tak baik. Kita tak mampu kan? Kita minta dengan Allah, kita berjalan di atas syariat Muhammadiyah, minta dengan Allah. Tapi kalau benda tu dah berlaku atas diri kita, ya kita redha. Sebab itu dah ketetapan, itu dah ketentuan yang Allah Ta'ala telah letak atas diri kita. Tapi benda yang akan datang ni siapa yang tahu? Tak ada seorang yang tahu. Benda apa yang Allah Ta'ala nak berlaku atas diri kita, tak ada siapa yang tahu. Maka disebabkan itu kita minta supaya Allah jauhi kita daripada ketetapan yang buruk, perkara-perkara yang tak baik yang akan berlaku pada diri kita, ahli keluarga kita dan sebagainya. Nah, sebab itu dalam satu hadis, apabila sahabat Nabi SAW ini dia faham tentang makna hauqalah, hakikat daripada la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, redha dengan qada dan qadar Allah, bukanlah bermakna mereka ni semakin malas melakukan ketaatan, bukanlah mereka ni semakin malas menjauhi maksiat dan sebagainya. Bahkan apabila Nabi menyebutkan perkara tersebut, Nabi kata, sahabat tanya bagaimana kami ini telah ditetapkan oleh Allah sebagai ahli syurga, ahli neraka dan sebagainya. Maka kata Rasulullah, barang siapa yang ditetapkan oleh Allah, ditentukan oleh Allah sebagai penghuni syurga, maka Allah Ta'ala akan sibukkan diri dia. Allah Ta'ala akan jalankan perjalanan hidup dia, permudahkan perjalanan hidup dia ni dengan ketaatan demi ketaatan, dengan ibadah demi ibadah, supaya dia mati dalam keadaan sebagai penghuni syurga. Akhirnya dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga. Begitu juga sebaliknya, barang siapa yang telah ditetapkan oleh Allah sebagai penghuni neraka, maka Allah Ta'ala akan sibukkan diri dia ni kepada kemaksiatan. Allah Ta'ala akan sibuk dia ni kepada perkara yang melalaikan, sehingga jauh diri dia daripada mengingati Allah. Allah Ta'ala sibukkan diri dia dengan maksiat. Allah Ta'ala jauhkan dia dengan majlis-majlis ilmu. Allah Ta'ala jauhkan diri dia daripada letak kepada tempat-tempat yang menjadi redha Allah, sehinggalah dia mati dalam keadaan bermaksiat, sehinggalah dia mati dalam keadaan kufur kepada Allah, lalu dimasukkan dia ke dalam neraka. Setelah mana sahabat radhiyallahu anhum ajma'in mendengar perkataan yang Rasulullah sebutkan begitu, maka mereka pun bersungguh-sungguh bermujahadah melawan segala kejahatan-kejahatan nafsu, semakin berasa gemar untuk melakukan taat. Supaya apa? Supaya dia dipilih oleh Allah di atas ketentuan sebagai ahli syurga. Maka begitu keadaan kita. Kalau ada orang tiba-tiba dia duduk syarah, dia kata kita kena redha, lalu dia meninggalkan usaha, meninggalkan ikhtiar, meninggalkan taat, tak bangun sembahyang, qiyamul lail dan sebagainya, tak zikir banyak, tak mengaji Quran banyak. Kok banyaknya redha. Inilah jiwa yang tenang, kata dia. Tak sembahyang pun jiwa yang tenang, buat maksiat pun jiwa yang tenang, dekat dengan zina pun maksiat jiwa yang tenang. Dia kata redha, ketua Allah belakang. Hak ni jelas dah. Nabi sebut tadi. Orang yang tinggal sembahyang ciri orang syurga, ciri ahli syurga, ciri ahli neraka. Jadi secara secara langsung tertolak dengan dawai-dawai orang begitu. Sedangkan
Nabi kata orang yang dimudahkan, orang yang ditentukan oleh Allah sebagai penghuni syurga, nescaya dia akan disibukkan oleh Allah dengan ketaatan dan juga ibadah. Baik. Bukan makna redha dengan qada dan qadar itu meninggalkan berdoa dan berubat. Jadi kalau sakit berubatlah, ada. Dan membiarkan mudarat datang kepada diri engkau, serta yakni dalam masa yang sama kuasa engkau menolaknya, yakni menolak mudarat tersebut, bahkan menyuruh Allah Ta'ala akan dikau dengan berdoa. Bahkan Allah perintah kepada kita ni untuk berdoa. Allah suruh kepada kita ni berdoa. Jadi kenapa bahas itu? Redha dengan qada Allah ni, mana kalau sakit berubat, ikhtiar cari rawatan yang terbaik untuk sembuhkan penyakit. Maknanya selagi kita hidup, bertarunglah untuk hidup. Selagi ada peluang, selagi ada kesempatan. Dan kesempatan dan peluang itu untuk apa? Untuk kita terus melakukan ketaatan, untuk kita terus mencari keredaan Allah. Kemudian di sini ada beberapa faedah lah amalan apabila kita sakit. Doa dibaca ketika sakit. Di antaranya apa yang disebutkan oleh Al-Imam Tirmizi rahimahullah, kata Rasulullah, sesiapa yang membaca seperti itu ketika sakitnya kemudian dia meninggal dunia, maka dia tidak akan dimakan oleh api neraka. Apakah bacaan itu? Iaitulah la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, la ilaha illallah lahul mulk wa lahul hamd, la ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, ataupun wa la hawla wa la quwwata illa billah. La ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdah la syarika lah, la ilaha illallah lahul mulk wa lahul hamd, la ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Jadi Nabi kata siapa-siapa yang baca itu ketika dia diuji oleh Allah dengan kesakitan, kemudian dia meninggal dengan sebab sakitnya itu, dan dia tidak akan dimakan oleh api neraka. Ini disebutkan oleh Rasulullah, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi rahimahullah. Jadi orang sakit ni, ialah kita kata kita sakit, kita minta doa daripada orang yang sihat mendoakan kita. Jadi sebenarnya orang yang sakit itu juga kita sebagai orang yang sihat minta doa dengan dia. Sebab apa? Sebab orang yang diuji oleh Allah dengan kesakitan, tak kira lah terlantar di hospital, maknanya dia masih lagi boleh bercakap, tapi dia masih menahan kesakitan, kesabaran. Dia sabar di atas kesakitan. Macam kita sebut dululah, setiap kesakitan yang dilalui oleh kita tu adalah kafarah, penghapusan segala dosa-dosa, kesalahan. Allah nak bersihkan diri kita ni supaya kita kembali, kita kelip, kita bertemu dengan Allah ni dalam keadaan fitrah, dalam keadaan yang bersih, suci, seperti anak yang baru dilahirkan, anak yang suci. At-taibuna minaz zambi kaman la zambalah, kata Nabi. Orang yang bertaubat daripada segala dosa-dosa dia sama seperti orang yang tak pernah melakukan dosa. Bahkan antara wajah, bentuk kita kata, wajah keampunan Allah ke atas diri kita hak paling mudah, tapi kadang-kadang kita lupa dan kita tak nampak benda ni, adalah ketika mana kita diuji dengan kesakitan. Jadi kata Abu Sa'id Al-Khudri rahimahullah, sahabat Rasulullah, dia kata 3 benda yang aku suka ke atas diriku. Yang pertama, ketika mana aku mengingati kepada kematian. Yang kedua, ketika mana aku memikirkan saat ketika mana aku kelaparan. Dan yang ketiga, ketika mana aku diuji oleh Allah dengan sesuatu kesakitan. Lalu Rasulullah kata kepada Abu Sa'id Al-Khudri,
Kenapa kamu menyukai 3 perkara itu? Sedangkan 3 perkara itulah yang dibenci, yang tidak disukai oleh kebanyakan manusia. Maka dia kata, ketika mana aku mengingati akan kematian, hatiku menjadi lunak, hatiku mudah untuk mengingati Allah, hatiku akan rasa jinak untuk mencintai Allah. Halusnya hati aku ketika aku mengingati akan kematian, menghilangkan segala angan-angan yang panjang terhadap keduniaan. Dan ketika mana aku di dalam kelaparan, ketika itu aku mudah untuk melakukan ketaatan, dan doa aku mudah untuk diterima oleh Allah, dan aku boleh merasai keberitan, kesakitan yang dilalui oleh orang-orang yang susah, orang yang miskin dan sebagainya. Dan di saat aku diuji dengan kesakitan, maka ketika itu aku rasa bahagia, kerana yang memberi kesembuhan itu adalah Allah, dan yang mengampuni segala dosa-dosaku itu adalah Allah. Inilah perkataan Abu Sa'id Al-Khudri kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kesakitan yang Allah uji kepada kita, ambalah kan. Mudah-mudahan bila Allah uji di hamba dengan satu kesakitan, maka kita boleh faham, kita boleh sabar, kita boleh redha. Dan perlu kita ingat, itulah suatu kafarah, penghapusan dosa yang Allah Ta'ala nak beri ke atas diri kita. Jadi saat kita menziarahi orang yang sakit, kita orang yang sihat ni, kita minta doa daripada dia. Kerana apa? Kalau dia tu seorang yang sabar di atas ujian yang Allah Ta'ala berikan, maka doa dia tu doa yang mustajab. Doa dia tu lebih dekat untuk dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Baik. Tadi bacaan yang diajarkan oleh Rasulullah ketika mana kita sakit. Kemudian yang kedua, letakkan tangan kanan di tempat yang sakit dan bacalah 7 kali. Bismillah, a'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa ahzab. Dengan nama Allah, aku berlindung dengan kemuliaan dan kekuasaannya daripada segala kejahatan yang aku jumpa dan juga aku bimbang. Baik. Kemudian kata pengarang kita bahkan menyuruh Allah Ta'ala akan dikau dengan mendoa. Wallahu ta'ala alam wa ilmu muhtamil. Setakat inilah dulu untuk malam ini. Mudah-mudahan kita mengambil pengajaran dan manfaat daripada apa yang disampaikan oleh pengarang kitab kita. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa